Pengembaraan kali ini, tim Red TV akan meneruskan eksplorasi di Duka Point ataupun dikenali juga sebagai Eagle Nest yang terkenal dengan 11 puncak gunung yang popular di Pakistan. Dengan ketinggian 6,000 ke 7,000 meter dari paras laut, sudah pasti menjanjikan suasana yang cukup indah bagi pengembara semua. Layan sampai habis dalam episod kali ini. So kita makan di sini Munza Food Pavilion. Sini pun ada pavilion Bukan KL je ada. Malam kita makan pizza Pamir. Makanan moden. Ini adalah pizza tradisional Pakistan. Lal Shahzadi Munza Food Pavilion. So bagi mereka yang datang ke Munza, wajib cuba this one. Very good one. Three. Okay, three capsuro. Mm. And then what else they have? What should we get is a cheese inside. Okay, good. Butter she pick, and then? They have dodo soup. Dodo soup, okay. Dodo soup for starter. Dodo soup. You are very handsome, you know, you look like Shahrukh Khan. I am handsome. Ooh, nice chai. Chop Shurah will, dia akan buat dekat atas ni. Very, you know, traditional. And then dia akan letak atas pan untuk masakkan lah macam pizza. So, Masya Allah. Air tangan seorang ibu tau. Ibu dari Hunza demi mencari sesuap nasi. So hari ni kita makan traditional food di Hunza, Pakistan. Okay, kita dah sampai di Hunza Pavilion. Yes. Tak sabar nak makan apa tu yang harus nak makan sangat? Capsuka. Nama macam nama Jepun. Capsuro. Okay, look like Mr. Yusof is very tired now. And also Hassan still okay? Yes, okay. Everyone okay? As long as everyone okay, then insyaAllah. Kita rasa dia punya soup traditional. Katanya di dalam dia ada cheese juga. Dan dalam dia macam ada mie. Come. So, kita dihidangkan dengan pakai mangkuk traditional tau. Kan? Oh. Aras bila bercerita buat makanan, kalah cerita sejarah. So, ni soup di mana dalam dia ada campuran cheese dan dalam dia macam mie. Kalau dekat kat Malaysia dia macam di carbonara. Nope, dia kuat tapi sebagai tiga pun dia pekat sikit. Dan ni dia cair. Bismillah. So how is it? Rasa mi dia sedap. Dia punya sup dia rasa macam sup orang kita juga. Ya. Cuma rasa cheese dia saya belum rasa lagi. Mungkin nak kena gaul lagi sikit kot. Tapi overall memang sedap. Rasa sup dia time-time cuaca tengah sejuk ni kena sup panas. Memang kena. Memang segar. Chef Afiq pula. Pak. Sedap. Okay, aku pergi Chef Afiq. Pusing. Tak ada. Ini memang suka mengejek. Yang seorang bangga, yang seorang baby pian. Instead of kita enjoy makanan lokal tradisional ni, saya nak ajak view gunung kat belakang yang mana kapten tiga orang ni tak dapat rasa, tak dapat nak menikmati pemandangan ni, pemandangan yang saya seorang je boleh enjoy. Dapat? Saya tak boleh pusing lah. Saya tak pusing. Susah sangat. Saya kata mulut tu. Jok, dia kutuk lagi. So, this is capsuro. Okay, macam kebab lah. Macam martabak. Pita, macam pita. Macam pita campur dengan inti dalam dia.
Buru Shipi. Buru Shipi. So this is a Buru Shipi. Inti dia traditional cheese. So let's have a taste. So ni inti dia. Ni ada sayur, ada ayam. Dia punya rempah, sayur-sayuran, cili, bawang. Bismillah. Sedap. Sedap. Air tangan seorang ibu. Seorang dia buat. Overall, 9 per 10. Masalah yang di Haras ni semuanya 9 per 10. Itulah tu. Semuanya sedap. Jadi tak tahu balik ke tak balik. Ya, apa je makanan ni tak makan. Tolak batu dengan kayu. Batu dengan kayu pun dia makan. Batu kayu makan, kena pecahkan dulu. Dah selesai makan tengah hari. Jadi kita nak berehat dulu. Dan kemudian kita akan teruskan perjalanan menuju ke Hunza Valley pada petang ini. Dan ramai yang memerlukan andas pada waktu ini. Tiba. Ini ni, okay. All the best. All the best tu kawan-kawan semua. Kita, so, kita perlukan, kita pun nak kejar masa ni. Okay, okay, alright. Teruskan perjuangan. Selamat berehat. Okay. Have a good rest, Dini. Okay, ciao. Alhamdulillah, cuaca yang baik menyebelahi kami pada hari ini. Bergerak ke Altit hanya memakan masa selama 10 minit sahaja daripada Baltit. Ditemani pula dengan kawasan pergunungan yang indah, membuatkan kami sentiasa mensyukuri kehebatan Allah SWT. Kita sekarang berada di Altit Fort. Dua daripada kawan kita berehat di hotel. Kesihatan kurang mengizinkan. Yalah, kadang-kadang travel ni mana nak tahu kan? Jadi berehat, kita pergi berehat. Saya dan Haras. Ya. Meneruskan misi seterusnya. Perkongsian apa yang menarik sebenarnya di Hunza Valley ini. So tadi kita pergi Baltic Fort. Situ adalah istana yang kedua. Di sini ada tiga istana. Pertama yang Baltic Fort, kedua adalah Altit Fort, dan yang ketiga yang istana yang terbaru. Ada so, apa kat sini, Altit Village ni? Sini ada kita lihat perkampungan dia. Ada sakura. Oh, sakura mana? Masya Allah. Sudah berbunga. Masya Allah. Sambil-sambil kita nak melihat peradaban mereka di Altit Village, kita dapat lain juga dia punya sakura. Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Abang, apa khabar? Assalamualaikum. Macam mana boleh cakap Melayu? Mana Malaysia dulu? Belajar mana? 7 tahun. Malaysia, Perlis. Perlis? Perlis. Sawah Pari? Ha, boleh cakap utara. Apa? Boleh cakap utara? Boleh? Boleh cakap sikit. Cakap apa-apa? Utara, utara. Utara. Perlis punya cakap. Perlis, saya Kangga. Kangga. Nasi kandak. Nasi kandak. Itu ada saya restoran kat sana. Oh, dapur Biryani House. Dapur Biryani House. Wow. You masak ke? Saya masak sana chef. Chef. Sini. Wah. Sini kedai saya. Sini tak ada masak. Mari sini tinggal barang-barang. Kita ada sini tak ada masak. Sini tak ada. Tak ada kari ya. Tu keluarnya orang datang sini masak kurang sikit makan. I see. Kalau makan sana sedap. Mau jalan-jalan dulu kampung. Kampung. Mau jalan kampung Altit. Boleh, ini kampung lah Altit. Ini you punya kampung kan? Ah, ini saya kampung. You punya kampung kan? Kampung. Orang-orang Hunza ada pergi Malaysia juga ya? Sini orang banyak sana kerja. Banyak kerja? Kerja saya banyak kerja. KL ada. Penang ada. Nilai ada. Johor ada. Kelantan ada. Kelantan lah? Kelantan. Saya Kelantan. You Kelantan? Ya. Tujuh tahun dekat Perlis? Perlis satu tahun kedai Darul Aman. Kedai Darul Aman? Perlis. Cakap utara lah. Baik. Okay, jumpa lagi ya. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum. Baik sini ya. Barang-barang kalau sini. Warga Pakistan memang sebenarnya sangat rapat dengan warga Malaysia. Kita punya sejarah yang panjang. Nasib tak jumpa yang boleh cakap utara. Yang boleh digali. Betul, kena gali lagi. Gali sejarahnya. Hubungan kita ni in the blood sebab embassy Pakistan di luar negara yang pertama di Malaysia. Mengapa Malaysia dipilih? Ada sebab tu. Sejarah menarik, okay? Kita kaji sejarah dia ni. Tapi sekarang ni, kita nak tunjuk keindahan kampung Altit. Altit Village. Ini tanya ke Malaysia dari mana? Ji, jalan je. Ji. So, sekarang kita berada di belakang Altit Fort. Ini, kalau kita ingat pada sejarah pada pagi tadi, istana pertama, Raja Hunza, inilah dia. Dan menariknya di situ dapat lubang tu. Dulu tempat hukuman mati. So kalau ada orang yang pesalah-pesalah tu akan ditolak jatuh ke sini. So
bawah tu. Kemungkinan masih ada lagi jika digali tulang-tulang mereka. Wallahualam. Jadi sungai kita boleh lihat pemandangan yang menarik. Itu sungai Hunza yang berwarna zamrud yang datang daripada Atabat Lake yang kita lawat besok, dan juga Karakoram Highway. Dan menariknya juga, kalau tengok di sana ada kilang batu bata, tapi oleh kerajaan, oleh syarikat Cina. Tapi bila dia buat kilang batu bata, dia banyak kabut dan menyebabkan penduduk situ terganggu. Dan penduduk ini protes dan akhirnya kilang itu terpaksa ditutup. You have a new house. So how, what do you feel about people coming to this place? Good or it's you don't? Good. Yes. How is good for the business or the people? For the business, yeah. Okay. What do you do, sir? You work as? I'm army. We are army. Yeah. Wow. So you're holiday here? Yes. Tentera. Good. Good, good. Okay, thank you. Okay, that's all. Thank you. That's all. 15 aku tanya, satu dia jawab. Malu, syai-syai. Tak menyampuk dia tapi tak apalah. Sebab dia jawab sepatah je. Tak menyampuk lah. Sir, tengah top up. Yusuf tengah top up pasal Haras makan datang banyak. Semua benda dia nak hantar. Hey. Dah maju dah. Mem. Altic Village ni. Okay lah, actually sini yang menarik ni sebenarnya ialah Altic Fort dengan Altic Garden lah. Tapi sedangkan semua kita pun dah pergi Altic Fort, so kita pun dah tahu sejarahnya. Jadi kita akan pergi ke destinasi lain yang menawarkan sesuatu yang lebih berbeza dan unik untuk kita pergi. Okay, tempat kita pergi ialah tempat terbaik untuk melihat matahari terbenam di Hunza Valley. Oh. Product of Pakistan. Good, very good. Popcorn caramel. Quite good. Haras kalau buat makan memang dia cantas. Good. Haras, please diet. How old are you? Seven years old. Shake my hand. InsyaAllah. Olam ni, kita tengok waktu ni agak kotor sikit sebab air glisir baru mencair dan air baru nak fill up dia full. So slowly dia akan fill up and then dia akan dibersihkan. Dan tempat ni sebenarnya memang kawasan lapang, tempat petang-petang budak-budak akan datang bermain lah di sini. Hania. Ha? Hania. Hania. And this one? Fatima. Fatima. Ha. So where's your house? Here. Here? Where? Inside there. So you are there. Sibling? Yes. Wait, who's sibling? All? Oh, all sibling. Macam mana ni? Semua orang sibling. No, no, I mean brother, sister, or you. So this is your, one, two, three. And this is? Cousin. Oh, your cousin. Ah, your cousin also. Where at the school? Aga Khan. Aga Khan School in Hunza? Yes. English school. In front of the school that have football. Yes, yes. Football field. Ah, you guys love to study English, yeah. Mathematics, yeah. Science, yes. Islamic, yes. You think yes? Oh, you think okay. Anything that you want to ask me or my friend here, Mr. Shibley? Ask me. Where do you think you come from? Japanese. Arigatou gozaimasu. Toyota Honda Nobita. Ini masalah. Kawasaki Nintendo Canon Sony Honda. Ini masalah di scammer ni. Dia nak scam budak-budak Hunza ni. We come from moon. Wait a minute. This also scammer. Huh? Scammer. No, we are from Malaysia. Malaysia. You know Malaysia? You know Marhari Muhammad? You know? Oh. Okay, insyaAllah we will see again next one time. Day, next time. Can we take a selfie with you guys? Okay. Photo? Yeah. Can? Yes. Right. Woo! Bye. What's more, you say, Ini baru di Okay. Okay, ready? 1, 2, 3. Ini baru di Bye. Ini baru le. Louder, louder. Ini baru.
Baruna! Ini Baruna! Bye-bye! Bye-bye! Habis dah hafal Ini Baruna lah. Lepas ni, jumpa Malaysia je. Ini Baruna! Oh. Si. Pengaruh Red TV. Red TV mengglobal. Mempakistani. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru! Di sekitar Altid Village, mereka improve dan memberikan perkhidmatan yang lebih baik. Nanti tentang cafe mereka ni adalah words that they put. It's very interesting. Tengok dia punya kopok-kopok tu semua kembung-kembung. Semua sebab tekanan udara yang rendah di atas ni. Dia ada dua sebab kenapa dia kembung. Satu udara rendah, satu lagi nampak banyak. Tak adalah. Tak, dia memang betul lah. Dia isi angin. Sebab apa dia isi angin? Supaya dalam ni ada udara. Bila ada udara, bila ada udara tak masuk angin. Betul tak? Salah. Sebab apa? Angin di situ pun dia actually gas tertentu. Wow. Gas yang saya masihkan. Untuk memastikan tahap kesegaran makanan, betul? Crunchian. Okay, basically bila kita kat kawasan atas, macam kawan kita, dia kata dia ni sebenarnya mengalami masalah soya, kekurangan gula. Kita semua kena bersedia lah. Sebelum naik atas, kita akan bagi makan apricot, makan benda-benda manis. Siapa yang jenis yang tak tahan tempat-tempat tinggi, try makan ubat high altitude sickness ataupun makan benda manis. Jangan banyak sangat, nanti kencing manis. Kita teruskan perjalanan ke puncak Helang. Duika Point. Eagle Nest. Yeah. So, how many peaks that we can explore in Duika Point? From there, you can see Diran, Rakaposhi, Golden Peak, Dastagilsar. Alhamdulillah, kita dah sampai di Eagle Nest ataupun Duika Point, salah satu puncak di Hunza, di mana kita boleh berada di puncak ni untuk melihat matahari terbenam di sebalik puncak Rakaposhi. Ketinggian kita sekarang ni 2,800 meter daripada aras laut. Laju-laju nak gimana bang? Itu dia aras yang dari tempat parking ni kita akan berjalan kaki memanjat sedikit sekitar 10 meter. There or there? Yeah. Aras, dia suka cek jalan mudah eh? Tadi dah kena kari babat. Kuat pula angin ni. Come on lah. Tadi dah kena kari babat. Anak muda. Saya boleh. Jadi apa alasannya lagi? Saya nak ikut jalan ni. No. Jalan ni senang sikit. You go first. No. Aras go first. We meet at the top. No. Okay, salam. No. Oh my god. Salam. Okay. Boleh, pelan-pelan naik. Boleh, cuma naik, relax lah, kita bukan nak kerja apa. Yang mudah kan dia lewat tu. Kenapa naik susah? Sebab apa? Nak kurus. Kan? Apa? Pressure make diamonds. Pressure make diamond. Okay. Pressure make diamond. Okay, diamond, come on, diamond at last. Pressure make diamond. Pressure make diamond. Pressure make diamond. Sir. Pressure make diamond, sir. Pressure make diamond. Ini laluan dia. Actually tak adalah sukar sangat. Yang ini dia santai je. Perlahan-lahan kita jalan. Kita tidak mengejar apa-apa. Trip kita, trip vacation, kita travel ikut pelajuan kita. Tidak perlu tergesa-gesa. Santai sahaja. Yes. Run, run. Yeah. Yeah. Presume met heart attack. Okay? No, I'm fine. So, presume met diamond. Aras, dia takut dia semput tengah-tengah. Yeah. Oh, benda pasal kau panik. Celoh eh? Tunggu kau ni. Jom. Jalan pelan-pelan dah. Jalan pelan-pelan je, Amit. Tahan ni, jaga nafas. Biasanya 15 minit semua semput. Sebab kita berada dekat kawasan tinggi. So bila tinggi, pernafasan pun okay. Tapi jangan risau, kita boleh buat. Kena
have a good mentality. Dia bila berada di atas Duke Point ni ataupun Eagle Nest, sama sekali pakaian memang kena fully covered sebab angin sini memang kuat. So bila angin datang ni, walaupun suhunya sebenarnya dalam 5 darjah Celsius, tapi bila angin datang dia rasa macam negatif. So pastikan baju yang kita pakai ada windbreaker, tutup telinga, macam aras dia tutup leher dan sebagainya. Bagus, sejuk. So dengan keadaan yang snow cap mountain tu, memang sejuk sekarang. Kalau tidak, duduk atas ni memang kita tak boleh nak enjoy the view sebab kita akan terseksa kesejukan. This is the point from where we can see several 7000ers. But right now, as it is cloudy, but still you can see some part of Golden Peak, also known as Spantek. If we follow this ridge, here one can see Diran, and behind the clouds, Rakaposhi. And if we go up there now, Ladyfinger, it's coming out of cloud, and then Ulter and Hunza Peak. This place also known as Eagle's Nest because of the stone. If you see the stone, the shape of the stone is just like the face of eagle. That's why this place is called Eagle Nest. We can see several, like more than 7 peaks from here if the weather is clear, which are over 7000 meters. Bila kita sampai sini, walaupun kita naik dalam 10 ke 15 minit, tapi nampak macam kita ni sedang berada di kawasan base camp. Cik, macam acah-acah tengah mendaki gunung lah cerita dia kan. Tapi the view, Masya Allah, is very spectacular. And dari sini kita akan nampak juga Hunza. Orang dulu pun sebenarnya, sejarah di tempat ini juga menjadi tempat mereka untuk relax. To see the pemandangan, untuk kosongkan minda contohnya. Tenang, ribu jiwa contohnya kan. Tapi view atas ni, Masya Allah, luar biasa. Jom layan. Careful, Mr. Yusof! Now Mr. Sibley won $1 from this family, so he take the picture. Okay, okay, no problem. $1 for each. Everything is good. Family photo? Okay, chalo, chalo. You see, this is how I'm taking $1 from this family. So, let's check it out. Ready? Yeah. Say cheese. Say cheese. 1, 2, 3. Okay, freestyle. 1, 2, 3. One more. Freestyle. Pakistani style. Okay. Okay. Right, thank you. Shukra. See you. Thank you. $1. No. joking for the video. Chai okay. Chai also okay. Haras nak kurus ke Haras? Kurus. Okay, angle kurus atau? Angle kurus itu siap. Sudah menjadi kewajipan jika anda travel bersama dengan Rekation, gambar-gambar confirm semestinya terbaik kerana Captain juga seorang jurugambar. Bagi mereka nak belajar cara shoot gambar dengan cantik dengan tepat, terus layari snap.my. Assalamualaikum. Can we fly drone? No, cannot. Okay, thank you. Nahi. Confirm tak boleh. Kena ada permit. Permit ah. You have to ask for permission. It's okay. So the sun already set at the from back of the mountains. So it's a bit cloudy today. Tetapi kita masih tetap dapat biasaan-biasaan cahaya. Menariknya di sini bila matahari terbenam di sebalik gunung, so ada setengah gunung sudah terlindung dengan cahaya matahari, ada setengah gunung masih terlihat cahaya dan menghasilkan satu landscape yang sangat-sangat cantik. Biasanya kita akan akhiri perjalanan kita di Hunza dengan menikmati pemandangan yang luar biasa ini. InsyaAllah. Alhamdulillah, kita telah selesai di Duka Point.
Of course, bila kita travel dengan our partner, saya yang banyak bersama-sama dengan recreation, terutamanya memastikan apa yang kami inginkan untuk kita sajikan kepada seluruh rakyat Malaysia yang mengikuti recreation, mereka berjaya untuk tepati. Dan itulah dia, hadirnya RTV ke Pakistan ini adalah untuk memperlihatkan kepada seluruh dunia Pakistan sebenarnya pun cukup menarik. Bukan sahaja pemandangannya, namun pemandangan yang cantik, gunung ganang, air sungainya berwarna biru, disulami dengan budi pekerti daripada orang-orang Pakistan sendiri. InsyaAllah, perjalanan kita masih lagi belum selesai. Kita baru di Hunza, esok seterusnya nantikan. InsyaAllah. Malam ni kita dinner nasi goreng Melayu. Nasi goreng Cina? InsyaAllah. Ini baru rare. Ini baru rare. Rare. See you. See you when I see you. Halas. Batuk lah. Hari tu, dua, tiga. Tak boleh lari lah. Tak boleh lari lah. Nak lari lah. Sikit-sikit. Sampai kat Yusuf ni. Sampai Yusuf je. Okay. Kau sampai kau nyanyi eh. Oh, sampai nyanyi. Kau nyanyi. Tak nyanyi. Aku tak tahu lagu tu. Okay. Tadi. Dua, tiga. Tiga. Semakin ku kejar, semakin ku jauh. Tak pernah letih, tapi sekarang dah sempur. Alhamdulillah, berjaya kami di Duka Point untuk memperlihatkan kepada anda semua kecantikan puncak gunung yang ada di sini. Meskipun tidak dapat melihat keseluruhan puncak di atas faktor kawasan yang berawan, namun suasana kehebatan landscape Hunza Valley ini membuatkan kita sedar betapa kecilnya kita ini dan betapa besarnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama kita travel, sama-sama kita mengembara sambil memikirkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sentiasa berpijak di bumi yang nyata. Pengembaraan kita di Glacier Hitam akan diteruskan. Ini hanyalah ujian pertama yang simple tim RTV lalui. Glacier Hitam menjadi ujian sebenar buat kami. Adakah kami berjaya untuk menyentuh glacier itu dan mengembarkan bendera tercinta kita? Sama-sama kita saksikan. Jangan lepaskan peluang. Terima kasih kerana subscribe, like dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru Red. Perjalanan ini terasa sangat membeskan dan gembirakan. Dah, ya. Okay, so you go here. From you this are, side. You are here. Not from. You are here. Okay. No. You go from like. I need to fart again. Along the way, I fart. Okay. Ini dia behind the scene. Hasilan cinematic photos. Praise you, Mike Diamond, sir. Where is Aras? Where is Aras? Why you took that route? I'm looking you. Aras, you saying where is Aras? You already fart, okay? Already fart? Okay. Okay. Done. Alhamdulillah, kita selesai di Duka Point. Bang. Hey. Mama. Blooper.